No prisoners. Fire in the hole! Tomei a dito, eu dei a trocar. Satu lagi kat bas. Ya, dah bodoh tu. Ya, tak ada orang, tak ada orang. Tak ada orang jaga mid. Belakang aku ada orang. Sayang. Apa dia? Apa mati? Bapak tak kalah lagi eh. Tak apa. Boleh ke? Masuk house. Hey, Mary pushing. Bo. Shotgun. Fire in the hole. Ah, one more lagi. Alamak. Ya, belakang. Dia tak nampak apa-apa. Papa pun tak nampak dia. Dia tak nampak tahu. Marah papa pula. Tak. Tambah tarik. Grand kill. Headshot. Tembak. Dua bas stop. Dudu tengok kan kau. Ya, dudu tengok sebelah belakang aku lah, bawah aku. Oh, kau tak ada. Fire in the hole. Mary. Mana? Ada satu. Nak edit. Mana? Mary tanggi. Tak mengetuk.
Dua flat point dah. Satu lagi kat kago, dua kago. Kakak, tangan sana. Dua kago, dua kago. Jumping ke berapa hari tu? Ha? 3 hari lagi. Flag captured. Tolong! Victorious.